Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bersama dengan saya, Cikgu Farhana, pada kali ini kita akan membincangkan topik Bab 1 Biodiversity. Baiklah, sekarang mari kita lihat topik 1.1 Kepelbagaian Organisma. Tahukah murid-murid, Malaysia merupakan salah satu daripada 12 buah negara yang mempunyai kepelbagaian organisma. Malaysia yang beriklim khatulistiwa menjadikannya habitat yang sangat sesuai untuk pelbagai organisma. Bolehkah murid-murid namakan organisma-organisma yang terdapat di sebelah? Ini adalah contoh organisma-organisma yang terdapat di dalam Malaysia. Baiklah, sekarang mari kita lihat apakah yang dimaksudkan dengan biodiversity. Daripada perkataannya sahaja, murid-murid pasti boleh mengetahui apakah yang dimaksudkan oleh biodiversity. Bio bermaksud benda hidup ataupun organisma. Diversity bermaksud kepelbagaian. Maka, biodiversity bermaksud kepelbagaian benda hidup ataupun kepelbagaian organisma. Bagaimanakah biodiversity ini wujud? Ya, biodiversity wujud akibat daripada kepelbagaian habitat dan juga cuaca. Organisma yang berbeza mempunyai ciri-ciri yang berbeza untuk menyesuaikan diri dan bermandiri pada habitat masing-masing. Apakah yang dimaksudkan oleh habitat? Habitat ialah tempat tinggal semula jadi sesuatu organisma. Gambar rajah di sebelah menunjukkan contoh-contoh organisma dan juga habitatnya. Sekarang, mari kita lihat apakah kepentingan biodiversity. Terdapat banyak kepentingan biodiversity. Mari kita lihat bersama-sama. Pertama, menjana ekonomi. Kedua, membekalkan pelbagai sumber semula jadi. Ketiga, mengekalkan keseimbangan alam sekitar. Dan yang keempat, membekalkan perkhidmatan ekologi. Sekarang, mari kita beralih kepada topik pengurusan biodiversiti yang berkesan. Manusia menggunakan sumber alam setiap hari untuk pelbagai aktiviti. Namun, sekiranya aktiviti-aktiviti ini tidak dikawal dan juga dirancang, ianya boleh mendatangkan kemusnahan kepada alam semula jadi. Terdapat banyak aktiviti-aktiviti yang boleh memusnahkan alam semula jadi sekiranya tidak dirancang dan juga dikawal. Contohnya, penebangan hutan secara berleluasa. Penebangan hutan secara berleluasa tanpa dirancang boleh mendatangkan kepupusan kepada pelbagai organisma, terutamanya spesies endemik. Apa itu spesies endemik? Spesies endemik adalah spesies yang hanya boleh dijumpai di kawasan tertentu sahaja. Contoh-contoh lain aktiviti manusia yang mengancam alam sekitar ialah pertama, penangkapan ikan secara tidak terkawal. Kedua, penyahutanan tanpa penanaman semula. Ketiga, pencemaran air. Keempat, pembangunan tidak terancang. Dan yang kelima, pembebasan bahan pencemar ke atmosfera. Baiklah, sekarang mari kita lihat apakah langkah pemeliharaan dan juga pemuliharaan biodiversiti yang boleh diambil. Pertama, mengadakan kawasan perlindungan organisma hidup seperti menyediakan kawasan hutan simpan, menyediakan pusat perlindungan haiwan liar dan tapak semaian tumbuhan dan menyediakan pusat pemuliharaan haiwan liar dan haiwan yang hampir pupus. Kedua, melalui pendidikan. Mendidik masyarakat tentang kepentingan pemeliharaan dan pemuliharaan organisma hidup melalui media massa
dan mengintegrasi pengetahuan tentang pemeliharaan dan pemuliharaan dalam kurikulum sekolah. Ketiga, mengurus alam sekitar dengan bijaksana, mengurangkan penyahutanan, menanam semula pokok di hutan dan membaik pulih habitat yang rosak. Keempat, melalui penguatkuasaan undang-undang, mengambil tindakan tegas terhadap pihak yang menjalankan pembalakan serta pemburuan secara haram. Baiklah, sekarang mari kita pergi kepada tajuk 1.2 iaitu pengelasan organisma. Organisma boleh dibahagikan kepada dua kumpulan besar iaitu haiwan dan juga tumbuhan. Kekunci dikotomi digunakan untuk mengelaskan organisma. Apakah itu kekunci dikotomi? Kekunci dikotomi ialah kekunci pengenalan yang dibina daripada pasangan ciri yang bertentangan. Haiwan dibahagikan kepada dua kumpulan besar yang mempunyai ciri yang bertentangan, iaitu invertebrata dan juga vertebrata. Vertebrata terbahagi kepada lima kumpulan kecil, iaitu mamalia, amfibia, reptilia, burung dan juga ikan. Ciri-ciri haiwan mamalia ialah berdarah panas atau homoioterma, badan diliputi rambut atau bulu kecuali tenggiling, melahirkan anak kecuali platypus dan bernafas dengan peparu. Ciri-ciri amfibia pula ialah berdarah sejuk atau poikiloterma, badan diliputi kulit lembap, bertelur, anak bernafas melalui insang, apabila dewasa bernafas melalui peparu di darat dan melalui kulit semasa berada di dalam air. Reptilia, berdarah sejuk atau poikiloterma, badan diliputi kulit bersisik kering, bertelur dan juga bernafas dengan peparu. Burung, berdarah panas atau homoioterma, badan diliputi bulu pelepah, bertelur dan bernafas dengan menggunakan peparu. Ikan, berdarah sejuk atau poikiloterma, badan diliputi sisik berlendir, bertelur dan bernafas melalui insang. Haiwan invertebrata terbahagi kepada dua kumpulan, iaitu yang mempunyai kaki dan tidak mempunyai kaki. Haiwan yang mempunyai kaki terbahagi kepada dua kumpulan, iaitu yang mempunyai tiga pasang kaki, seperti contoh rama-rama dan juga semut, dan juga yang mempunyai lebih daripada tiga pasang kaki, contohnya laba-laba dan juga kalajengking. Haiwan yang tidak mempunyai kaki dibahagikan kepada dua kumpulan, iaitu badan tanpa segmen dan juga badan bersegmen. Contoh haiwan badan tanpa segmen ialah siput, span, karang laut dan juga buran. Contoh haiwan badan bersegmen ialah lintah dan juga cacing pita. Tumbuhan pula dikelaskan kepada dua kumpulan, iaitu tumbuhan berbunga dan juga tumbuhan tidak berbunga. Tumbuhan berbunga dibahagikan kepada dua kumpulan, iaitu monokotiledon dan juga dikotiledon. Perbezaan pertama ialah monokotiledon mempunyai satu kotiledon pada biji benihnya, manakala pokok dikotiledon mempunyai dua kotiledon pada biji benihnya. Pokok monokotiledon mempunyai daun urat selari dan pokok dikotiledon mempunyai daun berurat jejala. Pokok monokotiledon mempunyai akar serabut, pokok dikotiledon mempunyai akar tunjang. Contoh pokok monokotiledon ialah pokok jagung, rumput, padi dan juga tebu. Contoh pokok dikotiledon ialah pokok durian, pokok mangga, pokok manggis dan juga pokok rambutan.
tumbuhan tidak berbunga dibahagikan kepada tiga, iaitu lumut, paku pakis dan juga konifer. Lumut membiak dengan menghasilkan spora dan tidak mempunyai vaskula, manakala paku pakis membiak dengan menghasilkan spora dan mempunyai vaskula. Manakala konifer membiak dengan menghasilkan kon dan mempunyai vaskula. Sekian sahaja video kita pada kali ini. Kita jumpa lagi pada video-video yang akan datang, insya-Allah. Bye!